Okey, jom kita kenakan mangsa seterusnya. Let's go. Assalamualaikum. Okey. Ni sistem manager tu office ni dah. Okey, jom kita terjah dia. Leh mak leh. Nak ganggu sikit leh. Okey, free gola ni. Nak main game demo leh. Okey, kita main game teka-teki leh. Kalau demo boleh jawab, demo boleh hadiah dah. Akan 100. Okey. Ya minta soalan bocor. Okey, gini. Dalam banyak-banyak tamai, tamai gapo aku gajah? Tamai boyo. Dah. Dah tahu. What the fuck? Okey, lagi. Dalam ayam gapo paling mahal atau paling mewah? Ayam mah. Hah? Ayam mah. Halo. Tahu. KFC. Mahal, mewah. Okay, boleh ganggu boleh. Kita masuk dah. Okay.